no.5 Dewa Fathiya Sahari yang berumur 20 tahun. Dan Dewa no.5 Junaidi Muhammad Sali juga berusia 22 tahun. Tadi kita nampak Shakira, sekarang kita nampak Pussycat Dolls. Ampun. Daripada jauh memang kita nampak ada macam Pussycat Dolls. Daripada dekat macam Bulldog. Bukan, bukan Junaidi ya. Junaidi bukan awak. Bukan awak Junaidi, awak jangan pilih ya. Sekali lagi Dewa Dewi no.5 Dewi no.5 Nur Fathiya Sahari dan Junaidi Muhammad Sali.